Selamat pagi dan salam sejahtera bersama saya Konstantin Palawan dalam Berita Pagi Sabah edisi Jumaat 3 Julai 2020. Satu kes baru positif COVID-19 dikesan di Mukim Petagas, Kota Kinabalu semalam menjadikan jumlah kumulatif di negeri ini meningkat kepada 373. Menurut kenyataan Ketua Pengarah Kementerian Kesihatan KKM, Datu Dr. Nur Hisham Abdullah, kes baru itu merupakan individu bukan warga negara dikesan menerusi saringan tahanan lokap di Kota Kinabalu. kes tersebut tidak bergejala dan disahkan positif melalui rapid test kit RTK antigen. Menurut infografik Kementerian Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Sabah, satu kes sembuh baru dicatatkan menjadikan jumlah keseluruhan pesakit sembuh meningkat kepada 356 orang. Sementara jumlah pesakit yang masih mendapat rawatan kekal 10 orang. Jumlah daerah mencatatkan kes aktif menurun kepada tujuh daerah iaitu Kota Kinabalu, tiga kes Tuaran 2 manakala satu kes aktif masing-masing ditawau, Sandakan, Penampang, Kota Belud dan Nabawan. Daerah Papar kini kembali zon hijau. Angka korban akibat COVID-19 di negeri ini kekal 7 kes. Jumlah penduduk terjejas banjir yang masih ditempatkan di pusat pemindahan sementara PPS kekal 36 orang daripada 8 keluarga setakat 8 malam tadi. Menurut kenyataan jawatan kuasa pengurusan bencana negeri Sabah, hanya satu PPS masih dibuka iaitu Dewan Masyarakat Tun Said di Kota Belud. Manakala 16 PPS lain di lima daerah telah ditutup sepenuhnya dan mangsa dibenarkan pulang kerana keadaan banjir telah pulih. Sebelum ini 11 daerah melibatkan 152 kampung terjejas akibat banjir ekoran hujan lebat Sabtu lepas. Kira-kira seribu penduduk dalam daerah papar yang terkesan akibat banjir dan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP menerima sumbangan daripada kerajaan negeri. Sumbangan diharap dapat meringankan beban yang dihadapi mereka. Penyerahan sumbangan berupa set barangan makanan asas disempurnakan pengarah unit pemimpin pembangunan masyarakat UPPM Negeri Sabah Abdullah Minun Sahirun di Kampung Kuala Papar hasrat kita ialah untuk memastikan supaya tiada seorang pun yang tersisih daripada program ini untuk kita jejak. Hasrat kerjaan pada hari ini ialah untuk memberi bantuan kepada seluruh masyarakat. Sementara itu penduduk yang ditemui bersyukur dengan bantuan yang diberikan. Saya rasa bersyukurlah ke, uh, sebab dalam kesusahan macam ni uh, seperti Covid, uh, dalam musim tengkujuk. alhamdulillah syukur. Alhamdulillah atas bentuan Kerajaan pada hari ini dan juga kepada Datu yang sudah datang serta wakil rakyat kami P175. Saya bersyukurlah kerana Kerajaan prihatin kepada rakyat yang ketika ini eh, mendapat musibah seperti banjir, covid dan juga di sini di Kampung Kuala ini dia kena apa nih akisan air bah tu. Antara kampung terjejas banjir di Papar ialah Kampung Tomoy, Limbahau, Kuala Papar dan Kampung Suak Rampazan serta sekitar kawasan Kinarut. Angkatan Tentera Malaysia ATM akan membantu membina semula dua buah rumah di Kampung Gunding, Kota Belud yang musnah akibat kebakaran baru-baru ini. Panglima 5 Division Major General Datuk Hafizuddin Jantan berkata pihaknya akan bekerjasama dengan beberapa agensi lain untuk mempercepatkan pembinaan rumah berkenaan. Apa yang kita boleh berikan adalah bantuan dari segi tenaga kerja dan kepakaran kerana kita ada skuadron jurutera di bawah ketemukan 5 Division di Sabah ini. Saya telah pun mengarahkan pasukan 5 untuk membuat tinjauan ke kawasan dan melihat apakah bentuk bantuan yang kita boleh berikan. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas kunjungan hormat terhadap Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Muhammad Syafi Abdal di Pusat Pentadbiran Negeri Sabah, Kota Kinabalu. Jabatan Kesihatan Negeri Sabah JKNS menerima 100 glukometer daripada sebuah badan bukan kerajaan NGO My Fund Action. Sumbangan tersebut untuk kegunaan golongan B40 dan ibu mengandung. Penyerahan sumbangan berkenaan disampaikan pengurus cawangan My Fun Action Sabah, Siti Rinsaleh kepada pengarah kesihatan negeri, Datuk Dr. Christina Rundi, Majlis Penyerahan Sumbangan berlangsung di Kota Kinabalu. Menurut Siti Lin, pihaknya menyasarkan golongan B40 dan ibu mengandung bagi memudahkan penjagaan kesihatan pada peringkat awal. Kita sudah bergerak sebenarnya sepanjang PKP masuk ke kawasan kampung untuk buat pemeriksaan kesihatan kepada ibu mengandung. Dan hari ini kita pula membuat penyerahan glukometer ni untuk kita lanjutkan lagi klinik bergerak My Heart membantu golongan B40 Uh, untuk spesifik kepada ibu mengandung yang mempunyai penyakit diabetes. Beliau berharap sumbangan tersebut sedikit sebanyak membantu kerajaan dalam mengawal penyakit kencing manis dalam kalangan rakyat khususnya golongan B40 dan ibu hamil. Polis Sabah merampas pelbagai jenis minuman keras dipercayai di masuk ke negeri ini dianggarkan bernilai 2.367 juta ringgit dalam tiga serbuan berasingan pada 23 dan 29 Jun lepas. Pesuruhjaya Polis Sabah Datu Zaini Jas berkata, tujuh kontena berisi 18,320 kotak minuman keras pelbagai jenama dirampas dan tujuh individu turut ditahan untuk membantu siasatan. Datuk Zaini berkata dalam serbuan pertama pada 23 Jun, polis dari Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Tuaran menemukan tiga kontena berisi 8,040 kotak minuman keras pelbagai jenis di sebuah gudang di Jalan Telipok Lama. Beliau memberitahu pemberita selepas majlis pelupusan barang kes mesin perjudian di Kota Kinabalu. Dalam serbuan kedua, Datuk Zaini berkata polis dari Jabatan Siasatan Jenayah Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Sabah menemukan 2,600 kotak minuman keras berbagai jenis di sebuah gudang di Jalan Telipok Lama. 600 kotak minuman keras di dalam sebuah kontena di kawasan lapang di Jalan Kilang, Kolombong, namun tiada tangkapan dibuat. Dalam serbuan ketiga pula, polis menyerbu tapak penyimpanan kontena di Jalan Tuaran Bypass dan merampas tiga kontena berisi 7,680 kotak minuman keras pelbagai jenis serta menahan lima individu termasuk seorang wanita untuk membantu siasatan. Minuman keras itu dipercayai diseludup masuk dari luar negara dan kesemua kes dipercayai mempunyai kaitan. Sementara itu, beliau berkata 812 barangan elektronik berkaitan judi cyber yang dianggarkan bernilai lebih rm ringgit di stor barang kes berpusat IPK dilupuskan. Melibatkan kes-kes yang telah yang mana siasatan ataupun uh, pertuduhan terhadap kes ini uh, telah diselesaikan dalam tempoh 2005 hingga 2015. Di dalam tempoh tersebut Sebanyak 13 kertas siasatan Yang terlibat dengan jumlah uh, uh, tangkapan sebanyak 47 orang Kesemua kertas siasatan dibuka di bawah Seksyen 4B-A Akta Rumah Judi Terbuka 1953 Kemurungan atau gangguan perasaan yang sering dikaitkan dengan tindakan bunuh diri boleh dirawat dan dipulihkan menerusi rawatan yang teratur dan intensif. Rawatan awal berupaya mengurangkan risiko bahaya yang mendorong pesakit bertindak di luar kawalan. Menurut pakar perubatan psikiatri Hospital Mesra Bukit Padang Kota Kinabalu Dr. Lee Zi Chet, setiap individu berupaya memberi dorongan positif kepada mereka yang berhadapan dengan kemurungan. Beliau berkata demikian dalam taklimat maya mengenai tata cara penulisan pihak media berkaitan kes-kes bunuh diri atau cubaan bunuh diri di Kota Kinabalu. Sementara itu, pakar perubatan psikiatri Hospital Queen Elizabeth Dr Eng Chun Kiat berkata, setiap individu boleh menjadi pendengar yang baik dan tidak membiarkan mereka yang murung bersendirian. Individu yang mengalami kemurungan perlu digalak untuk mendapatkan rawatan daripada klinik dan hospital kerajaan atau mendapatkan sokongan menerusi kumpulan sokongan Befrienders taklimat maya itu merupakan taklimat pertama kepada media anjuran unit kawalan penyakit tidak berjangkit Jabatan Kesihatan Negeri Sabah dan Hospital Mesra Bukit Padang masyarakat mahupun individu yang mampu digalak tampil membantu kerajaan dalam menjaga kebajikan mereka yang memerlukan, terutama golongan orang kurang upaya OKU. Ketua Dewan Muslimat PAS Negeri, Norsa Bongsu berkata, bantuan yang diberikan bukan sahaja meringankan beban yang dihadapi, sebaliknya melahirkan masyarakat penyayang. Inilah mesej kita kepada masyarakat awam supaya lebih memberi memberi lebih tumpuan kepada golongan ini janganlah golongan ini tercicirlah dalam masyarakat kita sama ada dari segi keperluan asas dia dalam masyarakat mungkin dari segi apa ni bantuan mereka untuk membina ekonomi mereka sendiri Beliau berkata demikian kepada pemberita RTM selepas menyerahkan sumbangan sebuah rumah dan bantuan kewangan kepada ibu tunggal yang juga OKU fizikal, Liana Gador di Kampung Lupa Meluas Darat, Batu Sapi Sandakan. Sementara itu Liana merayu orang ramai agar menghulur sumbangan bagi menampung kos perubatan penyakit lumpuh yang dihadapinya. Selain sumbangan berbentuk kewangan, Liana juga meminta orang ramai menderma darah untuk kegunaan anak perempuannya Nurul Syazwani Abdullah 10 tahun yang menghidap talasemia. Ada kebajikan ada zakat pun ada. Zakat saya punya anaklah. Ah 200. So sekarang uh, urusan untuk membawa anak ke hospital siapa yang mengatur ya? Memang saya sendiri yang mengatur. Memang saya bawa anak, kadang-kadang saya kasih uh, kami punya temu janji itu memang mau kasih samalah. Baik tidak ulang-alik kan. Liana, 32 tahun, disahkan lumpuh selepas terjatuh pada 2009 dan memerlukan RM500 sebulan untuk kos perubatan dan tambang di Hospital Duchess of Kent, Sandakan. Guru dan pelajar sekolah menengah agama negeri SMAN, Toh Puan Hajar Rahmah Kinarut, kini boleh melaksanakan sesi pengajaran dan pembelajaran subjek sains dengan lebih selesa dan sempurna selepas dua daripada tiga makmal di sekolah berkenaan siap dinaik taraf sepenuhnya. Makmal tersebut melibatkan makmal biologi dan makmal kimia. Pengarah Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah Jahin, Datuk Saiful Zaman Sangul berkata, kerja-kerja menaik taraf makmal bernilai RM250,000 itu mula dilaksanakan Ogos tahun lalu dan siap sepenuhnya Disember. Kedua-dua makmal tersebut mula digunakan untuk sesi pengajaran dan pembelajaran bermula pembukaan sesi persekolahan awal tahun ini. Sementara itu satu lagi makmal iaitu makmal fizik sedang dinaik taraf dan dijangka siap sepenuhnya dalam tempoh terdekat. Sebelum ini mereka dalam bentuk teori. Kali ini ada makmal di mana mereka lepas dan mereka diajar kemudian mereka terus buat amali terus dan sudah tentu ini satu lagi penambahbaikan kepada pendidikan di eh, jahin ini khususnya di bahagian pendidikan. Datuk Saiful Zaman menyatakan demikian kepada pemberita RTM selepas melinjau makmal tersebut sempena sesi pembukaan seman Toh Puan Hajah Rahmah Kinarut. Sekian berita pagi Sabah, budayakan norma baharu, jaga diri, patuhi arahan pihak berkuasa. Saya Konstantin Palawan, salam sejahtera.